Okey, ya. Jadi cerita biasalah kan, dia ada iklan kan, ya. Dan iklan lebih mahal daripada cerita tu biasanya, ya. Okey. Jadi ustazah ni tadi nak membela diri lah, sampai hari ni pun rasa macam nak membela diri lagi. Bahawa kadang-kadang memang patut pun kita stres. Betul tak? Ya. Sebab penat. Jadi ustazah ada minta tolong suami dan anak lelaki untuk buat satu benda je. Satu benda, tapi benda tu penting. Bukan seorang sama tak tolong. Suami dan anak lelaki. Ya, yang perempuan tak ada kaitan. Ustazah minta tolong. Sebab kalau mereka tak tolong yang itu, Ustazah terpaksa buat. Dan ia sungguh memenatkan. Tapi takdir Allah. Takdir Allah Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Bila ustazah balik penat-penat, tanya pada suami dan anak, buat tak apa yang ustazah minta tolong? Mereka menjawab dengan senang hati, alamak, lupalah. Ya, kalau tengah mood baik ni, tak kisah jawab macam itu. Ya, tak kisah, sabar. Ini tengah stres. Ya, tengah stres. Jadi ustazah sebagai manusia biasa, ustazah dah tak boleh menguruskan emosi tuan-puan, tak boleh urus. Patut urus emosi, patutnya astaghfirullahalazim, patutnya lah. Ya. Tapi fail. Ustazah tarik muka 44, tak tahulah muka apa tu kan. Tapi maksudnya muka masam tuan-puan. Ustazah tak bercakap dah. Senyap. Ambil kunci kereta, masuk kereta, pergi buat sendiri benda tu. Ustazah betul-betul dalam keadaan sangat marah. Sebab saya kata kalau Allah tak tolong, kantoi kita tuan-puan. Habis kita kalau Allah tak tolong. Dan hari tu Allah nak menguji. Ya Allah, marahnya, air mata keluar. Ya, peluh keluar, marah betul tu. Ya, sedih yang amat, sedih sangat. Dan bila balik ke rumah, ya, ustazah maintain marah. Ya, maintain bad mood tu lah. Sampaikan semua orang dalam rumah takut nak tegur ustazah. Ya, takut nak tegur. Tapi bukan marah-marah macam tu, semua diam. Sebab orang perempuan diam ni menakutkan tau. Ya, orang perempuan diam sangat menakutkan. Lebih baiklah bobel-bobel mulut tu, tanda sehat walafiat. Ya, tapi kalau diam daripada pagi sampai petang tak ada bunyi apa ni ada hal ni. Ya, orang perempuan diam ni menakutkan. Jadi kebetulan suami nak balik kampung, itu dah plan awal. Ya, tapi kelihatan ustazah tidak siap apa pun. Tak siap beg ke apa benda. Jadi suami ustazah sampai cakap macam ni, kalau ustazah nak berehat, ustazah tak payah balik. Dia reda untuk balik dengan separuh daripada anak. Sebab kalau buat semua ramai sangat. Ya, jadi bagi dua lah, separuh tinggal, separuh bawa. Tak apa, tak payah balik. Padahal ustazah sangat suka balik Kelantan. Kelantan ada Pasar Khadijah, ada Penggal apa, ada Rantau Panjang. Tu tempat shopping Melaka tu. Ya, best sangat. Tapi bad mood tuan-puan, shopping pun tak nak. Ya, itu memang bad mood sungguh ya. Siapa yang suami ajak shopping pun tak nak, itu memang kes berat. Ya, sebab selalunya kalau stres-stres ajak shopping, abang, macam tu ya, dia elok terus ya. Jadi tuan-puan, suami Ustazah pun balik. Sebelum balik, dia bukan hari tu lah, esok tu dia balik, dia meninggalkan sepucuk surat pada ustazah. Maknanya dia sempat buat surat. Ya, bravo. Macam itulah ya, dia sempat buat surat. Ustazah hati tengah sakit ya tuan-puan. Ustazah rasa macam tahu dah apa isi dalam surat tu. Ya. Jadi ustazah ada kesabaran untuk tidak baca surat tu pada hari tu. Sebab ustazah malas nak serabut-serabut otak. Ustazah cuma pegang surat tu, saya kata tak apalah, esok je lah aku baca kat office. Ya, sebab rasa macam tahu dah apa nak cakap dalam tu. Nak suruh sabar, jangan stres kan ya. Okey, jadi ustazah pun bawa surat tu esok ke office. Tuan-puan, kat bawah ni kalau dalam TV ada subtitle ya.
Jangan tiru aksi ini. Ini sempadan ni, jangan buat macam ustazah buat. Ustazah cakap supaya tuan-puan tidak masuk lubang dua kali. Orang mukmin tidak masuk lubang dua kali. Ustazah belajar daripada pengalaman, tuan-puan juga kena belajar daripada apa yang ustazah kongsikan. Bawa pergi office, ambil surat. Duduklah dekat ni, macam nilah juga ustazah punya kursi office, benda tinggi sikit. Duduk menyandar macam ni. Macam orang tak ada mood nak baca. Ya? Ustazah siapkan diri, prepare tuan-puan untuk apa? Cekal membaca surat tersebut. Cekal. Tak payah layan sangat. Ya, macam tu maksud dia, cekal. Ustazah preparekan seluruh kekuatan hati untuk biasa-biasa saja membaca surat itu. Surat pun ustazah buka. Tebal suratnya. Lebih kurang 7 atau 8 helai muka surat. Perempuan ada dapat surat tak daripada suami? Itulah tak buat kes. Ya, tak stres, tak ada dah dapat surat. Ya, Ustaz dapat tuan-puan. Ni cerita lama lah, ya. Dapat surat, Ustaz kata rajin dia menulis, ya. Panjang-panjang dia type. Ya, so dia print out lah. Okey. Ustazah masih muka macam biasa tu lah, muka tak bersalah tu. Ya, sebab tak nak terkesan. Kemudian ustazah pun baca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak payah jawab tuan-puan, tu surat ustazah. Ya, acik depan jawab. Tu surat ustazah, ya. Lepas tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawala. Biasalah zaman-zaman bercinta tu pun macam tu kat surat dia kan, ya. Jadi Ustaz baca dah laju kat situ kan. Kemudian masuk rangkap kedua. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah yang mana lagikah yang kamu ingin dustakan, wahai isteriku? Ustazah tak sangka suami ustazah sekreatif itu. Tak sangka tuan-puan, tak sampai otak ustazah kepada ayat itu ketika ustazah marah. Tiba-tiba hanya dengan ayat itu tuan-puan, ustazah mengongoi menangis. Menangis. Allahu Akbar. Malunya aku, ya Allah. Apa yang aku sedang tunjukkan, ya Allah? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah yang mana lagi yang kamu nak dustakan? Kamu bukannya diuji dengan mak terlantar sakit tiap-tiap hari. Itu ayat ustazah, suami saya tak tulis. Tapi ustaz berfikir. Kamu bukan naik bas, turun bas, ataupun naik teksi, turun teksi. Tapi kamu ada kereta yang baik, yang beri keselesaan pada kamu. Cuma Allah uji kamu untuk beberapa kali kamu kena berulang daripada Kuala Lumpur ke kampung kamu. Kamu ada suami yang sangat toleransi dengan kamu selama ini, sampai kamu boleh tinggal anak-anak kamu 2 hari, 3 hari sebab kamu pergi berdakwah. Apalah dosa mereka, terlupa yang bukan dengan niat untuk menganiaya kamu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah yang mana lagi yang kamu nak dustakan? Setiap perenggan tuan-puan dimulai dengan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kita selalu rasa kita betul, kita baik, kita bagus, tapi berilah ruang orang lain untuk menilai diri kita. Tolong tuan-puan dalam rumah tangga, bagi ruang tuan-puan. Ustazah berapa hari lepas baru tolong settlekan masalah orang bergaduh adik-beradik. Seorang hamba Allah tu asyik kata orang lain tak faham dia, orang lain salah, abang kakak adik semua salah. Ustazah cuma dengar sebelah pihak. Ustazah cuma jawab satu je, tolong bagi ruang orang lain muhasabah diri kita. Tak, saya betul. Saya kata tolong bagi ruang orang lain muhasabah kita. Sebab ustazah lalui tuan-puan, ustazah fikir ustazah betul. Tapi hanya dengan satu ayat Quran, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, ustazah rebah, jatuh. Macam mana kalau besok di hadapan Allah
Allah nak tanya dengan semacam-macam lagi tuan-puan. Barulah ternampak-nampak, ya Allah, kenapa aku tidak boleh memaafkan? Kenapa aku mesti mengheret orang lain untuk memahami apa yang aku lalui? Mana yang namanya sabar? Mana yang namanya tahan? Mana yang namanya tolak ansur? Mana yang namanya yakin dengan Allah? Mana yang namanya nakkan syurga Allah? Mana? Hanya dengan satu ujian kecil kita sudah kalah. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira untuk dia mengatakan, aku beriman ya Allah, kami beriman, wa hum la yuftanun, tapi dia tak bagi laluan untuk dia diuji? Atau Allah harus uji terlebih dahulu untuk mengetahui sebesar mana iman dan yakin yang kamu miliki. Jatuh tuan-tuan, menangis tuan-tuan, malu dengan diri sendiri, malu, Allahu Akbar, malunya aku ya Allah. Kita tak sempat nak buka fail syukur, tak sempat buka. Nasib baik ada orang Allah datangkan tolong buka fail tu. Ustazah dah rasa yang sangat malu, ustazah mesej suami, ya, terus minta ampun dan maaf. Ustazah juga manusia biasa. Ya Allah, menanti saat, minit, jam, hari untuk menanti suami balik, satu penderitaan yang sangat besar bagi orang yang terasa dirinya telah bersalah. Ya, dan kemudian alhamdulillah, bila suami balik, ya, kita minta maaf. Dia pun berebut nak minta maaf. Kunci dia tawaduk tuan. Merendah diri tuan-puan. Kita merendah diri, kita ajar orang lain juga sebenarnya untuk mengenal diri mereka sendiri. Cepat-cepat minta maaf, minta maaf. Ya, sebab stres, penat, tak apa, abang tahu. Abang pun minta maaf. Maka sebab itu ustazah percaya tuan-puan, hidup ini kalau kita ada fail syukur, kalau kita upgrade syukur, insya-Allah akan lebih indah dan mudah.